Yes, yeah, selamat datang tuan-tuan dan puan. Selamat datang ke saluran Hwagor. Ya, ada berita gempa. Ya, sekiranya anda belum subscribe ke Hwagor channel, sila subscribe sekarang dan sila buka loceng di sebelah dia supaya anda akan menerima pemberitahuan daripada YouTube apabila saya postkan video baru saya pada masa akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sila subscribe sekarang dan kita tengok berita yang gempar ini sekarang juga. Ya, berita dari Astro Awani. Anwar akan bentang sokongan 113 ahli parlimen dalam masa terdekat. You, betul ke? Jom kita tengok. Kuala Lumpur. Kabar angin bertiup kencang mengatakan Ketua Pembangkang Dato Sri Anwar Ibrahim sekali lagi akan cuba meyakinkan Yang di-Pertuan Agong bahawa beliau mempunyai bilangan sokongan yang mencukupi dari kalangan ahli Dewan Rakyat. Sumber dalaman PKR memberitahu Astro Awani bahawa beliau sudah mempunyai 113 sokongan dalam bentuk akuan bersumpah SD. Dengan jumlah tersebut, ia sekaligus memberi peluang kepada Anwar yang juga pengerusi Pakatan Harapan dan Presiden PKR untuk menjatuhkan Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Menurut sumber itu lagi, Anwar sedang dalam perancangan untuk memohon perkenan menghadap Agong di Istana Negara dalam masa terdekat. Bagaimanapun, ia tertakluk kepada jadual Tuanku Baginda menurut sumber itu lagi. Dalam satu sidang media khas pada 23 September lepas, Anwar dilaporkan sebagai berkata beliau sudah mempunyai jumlah sokongan yang disifatkan kukuh dan meyakinkan untuk menjadi Perdana Menteri baru. Beliau kemudian diperkenan menghadap Agong pada 13 Oktober dan telah mempersembahkan dokumen yang didakwa mengandungi butiran sokongan majoriti ahli parlimen yang diperlukan. Bagaimanapun, Dato' Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara Dato' Ahmad Fadil Samsudin dalam kenyataan susulan berkata Anwar tidak mempersembahkan senarai nama ahli-ahli parlimen yang didakwa menyokong beliau. Sehubungan itu, Al-Sultan Abdullah telah menasihati Dato' Sri Anwar Ibrahim untuk akur dan menghormati proses perundangan seperti yang termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan, katanya lagi. Dalam pada itu, seorang pegawai menteri memberitahu Astro Awani bahawa usaha terbaru Anwar itu bukan sekadar kabar angin. Dengarnya, usul itu akan cuba digerakkan sebelum Dewan Rakyat tamat pada Khamis depan, iaitu 17 Disember 2020. Berkemungkinan Anwar akan umum perkara ini esok atau lusa. Tetap kami dengar ia akan berlaku sewaktu third reading budget, bacaan kali ketiga rang Undang-Undang Perbekalan Belanjawan 2021 hari Selasa. Heard this time with SDs, kali ini dengan SD, katanya ketika dihubungi Astro Awani. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan mengikuti perkembangan semasa politik di negara kita pada video yang akan datang. Sama kali ini, Anwar betul-betul dapat sokongan daripada 113 ahli parlimen. Kita akan jumpa pada masa akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke channel saya. Sekian. Terima kasih. Jumpa lagi.